simba ni apa? Cium sikit. Geli lah. Dia jilat. Simba ni apa? Hmm? Simba ni apa? Simba ni apa? Malu-malu pula. Simba. Pandang sini. Pandang kamera ni. Au, au, au. Sakit, sakit, sakit. Au. Kuku lah. Pandang. Cakap saya. Au, au, au. Sakit. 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 Simba nak apa? Nak tidur. Hmm? Simba. Cium sikit. Cium. Pandai dia, sayang dia. Simba tidur eh.